apa yang saya sebut bila soal banjir. Banjir ini kadang-kadang air pasang naik betul. Tapi kadang-kadang ada kelemahan, infrastruktur tak buat. sekadar MPSP beberapa daerah dia ikut perutukan. Ya, ter Terbatas. Tetapi takkan 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, begitu juga. Harus ada kerangka yang lebih besar, belanja yang lebih besar. Kalau tidak, rugi lebih besar. Macam di Selangor, bapaknya. Tebatan banjir, kelulusan di Kajian Persekutuan terbatas. Peruntukan itu terbatas. Bila berlaku banjir besar, kerugian dia menjejah 8-9 bilion. Kalau buat projek tebatan itu, mungkin 2-3 bilion. Nah, ini maknanya kelemahan dari segi perancangan kita. Bukan semua punca banjir atau malapetaka ini kerana memang ujian daripada Allah Taala. Sebahagiannya kerana kerakusan manusia. Apa yang disebut fasad di dunia. Bukit bukau yang diberi kontrak kepada tokoh-tokoh besar untuk kemudian bila ada curam dan air mengalir dan jadi banjir yang menjadi mangsanya itu orang bawahan. Jarang orang-orang besar VIP akan terkena kesan banjir. Jarang sekali. Kerana rumah-rumah mereka itu lebih teratur. COVID-19 pun. Kalau kita tengok dari segi angka yang paling banyak menjadi mangsanya yang susah. Termasuk angka kematian dan sakit itu. Semua bawah B40. Jadi sebab itu banjir. Kalau betul-betul daripada ujian Allah. Kita terima dengan sabar dan kita cuba baiki. Tapi ada juga, kerana fasad. Tamak haloba manusia. Runtuh. Bukit bukau runtuh. Ya. Padahal Al-Quran sebut bila sebut Ummatan wasata li takunu ala nas Keseimbangan yang Allah jamin untuk manusia. Itu bukan saja keseimbangan dari segi duniawi, ukhrawi, iman, ilmu, kerohanian dan fizikal. Bukan, bukan sekat itu juga pelaksanaan pengawalan man and nature ya. persekitaran kita. Kalau kita bagi kelulusan bermakna semua bukit boleh diutuhkan token yang besar, dia ada duit banyak, 3 bilion boleh bangunkan. Dia curam air banjir. Di bukit tak kena banjir. Yang kena di bawah. Jadi oleh itu perancangan itu mengambil kira Hal-hal sedemikian. Sekarang ini memang ledak. lebih kuat tuntutan rakyat termasuk menjaga persekitaran. Saya beri contoh tadi banjir, tahang. Pembalakan besar-besaran. Banjir meningkat. Kebetulan beberapa balak besar itu terhumban, terhempas sampai ke rumah di kampung. Balak besar jadi orang dapat balak, dia dapat balak. Jadi balak besar. Jadi saya tengok sendiri dalam video, dia gambar. Ini saya bawa ke parlimen. Saya kata, minta Perdana Menteri. Perdana Menteri berapa nilai ekspor balak satu tahun? Nilai ekspor. Kalau RM400, tak apalah. Tak payah-payah banyak lah kan. Ni Nilai ekspor balak satu tahun, tahun lalu 21 bilion ringgit. Jadi saya kata, minta dalam menteri, dalam menteri, tolong timbang bagi rumah yang terima balak ni tadi, yang sampai rempuh ke rumah dia, pecah pintu dia, rosak tanaman-tanaman dia, bayarlah sedikit kotir rugi. Bukan berjuta ringgit, tak. Bayar ganti rugi dia. Mungkin RM20,000, mungkin RM30,000. Yang kerajaan bayar satu soal lain. Biasa tidak ada jawapan. Apa masalah kita ini? Puasa kita puasa. Untuk rasa derita orang. Untuk tahu orang susah. Ini keuntungan yang kita ambil. Ganti rugi kita tanggung bayar. Dan saya jalankan tanggungjawab saya. Untuk menyampaikan kerana tak ramai lah. Yang berani cakap hal itu kerana menyentuh banyak yang di atas-atas. Tapi saya akan khianati amanah sebagai wakil sesudara kalau saya tidak kemukakan. Ini satu contoh.